seperti yang disebut oleh Datuk Remy tadi, bahawa UMNO Malaysia telah pun memberikan satu hadiah besar kepada UMNO Sabah, iaitu Tuan Puan Sekalian, iaitu kita memberikan status otonomi kepada UMNO Sabah. Itu sebabnya di Sabah kita tidak bertanding di atas tiket Muafakat Nasional. Kita bertanding di atas tiket Barisan Nasional. Dua parti iaitu UMNO dan PBRS. Tuan-tuan puan sekalian, kerana kita telah pun berjanji bahawa kita hendak supaya otonomi Sabah ini diberikan kepada Parti Barisan Nasional, untuk Barisan Nasional UMNO sebagai tulang belakangnya mentadbir Sabah sebagai pentadbir anak jati di Sabah ini, tuan-tuan puan sekalian. Itu penting. Jangan dengar cakap daripada warisan, dia kata itu Parti Melayu. Dia lagi teruk. Dia bawa DAP. DAP parti mana tuan puan sekalian? DAP parti daripada Melayu. PAN daripada mana? PAN pun dari Parti Melayu. Kita tak ada Barisan Nasional, kita tunai jadi. PAS walaupun dalam Muafakat Nasional, kita tak ada. PAS tak bertanding semasa pilihan raya ini. Yang bertanding Barisan Nasional, Barisan Nasional iaitu UMNO dan PBRS. MCA itu tuan puan sekalian adalah parti lokal di sini. MIC pun tidak bertanding. Jadi jangan dengar-dengar hasutan. Yang penting ialah pada 26 hari bulan, jangan kita berwas-was lagi. Berikan kepercayaan kepada dua pemimpin kita. Pemimpin yang telah lama, pemimpin telah nampak jasanya, pemimpin anak tempatan. Datuk Remy anak kemabuk dan JJ adalah anak melalap. Jangan susah hati. Jadi tuan-tuan puan sekalian, mari kita beri sokongan. Jangan kita pening-pening kepala. Walaupun ramai calon, ini calon nombor 4, ini calon nombor 6. Lulus ya. Kena pegang bahu dulu baru ingat. Sebab banyak silap. Jadi tuan-tuan sekalian, jangan. Kalau tuan-tuan mahukan kestabilan, lihat supaya Sabah bangun semula. Tuan-tuan puan sekalian, Datuk Najib, Kerajaan Barisan Nasional sebelum kita kalah 2018 dah buat pen Borneo daripada Sarawak sampai ke Sabah. Terberengkalai. Kerana apa? Bukan projek itu tak bagus, tetapi mereka mahu mensabotas projek tersebut kerana nak bagi kepada kroni masing-masing. Dibatalkan ataupun dibatalkan dia punya peruning, dan akhirnya projek tersebut terbengkalai sebentar. Sekarang baru nak panggil tender, nak bagi kepada kroni masing-masing. Cakap supaya bikin. Kata kalau menang tidak mahu. Ini kroni-kroni tak mahu. Direct nego ataupun pemberian terus tak mahu. Baru-baru ini kita dengar di parlimen, berapa banyak bekas menteri kewangan daripada DAP memberikan tender-tender ataupun projek-projek secara runding terus. 6.1 bilion. Ini merupakan induk manifesto mereka. Janji mereka kalau menang, mereka tidak akan bagi lagi projek secara runding terus. Tetapi ini yang berlaku. Ini semua wayang tuan-tuan puan sekalian. Jangan dengar cakap mereka lagi. Maka seharusnya dan semestinya pada 26 hari bulan tuan-tuan puan sekalian, mari kita keluar ramai-ramai. Kita undilah Barisan Nasional. Dua calon kita, Datuk Remy dan juga JJ, iaitu Jamawi Jaafar kita. Faham boleh tuan-tuan puan sekalian? Boleh ya? Puan amai-ramai. Puan kata puan amai-ramai apa tadi? Tak salah apa kan? Keluar ramai-ramai, undilah Barisan. Okay? Itu saja saya nak sampaikan tuan-tuan puan sekalian. Saya harap supaya apa yang telah pun dilakukan bersama-sama Encik Sim, walaupun pengundi di sini 900 lebih dan juga ramai penduduk sini yang mengundi di peti undi di luar sana ataupun di sebelah, saya harap supaya wanita kita, JR kita, kita bawa keluar seramai mungkin pada pilihan raya yang akan pada hari pilihan raya pada 26 hari bulan nanti, insyaAllah. Jadi tuan-tuan puan sekalian, itu saja Datuk. Saya tak pandai nak cakap panjang-panjang. Saya banyak bekerja, saya tak banyak bercakap. Bagi orang yang pandai bercakap, cakap. Saya semua tuan-tuan puan sekalian, saya amat berbesar hati dapat bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan sekalian. Dan ramai yang tadi mengiringi naik motosikal, terima kasih kepada skuad motosikal pemuda di Innobike. Tapi ada kesian satu orang, kawan-kawan sudah lepas, dia start motor tak mau-mau start.
Tak boleh jalan motosikal. Saya ingat saya mau tolak motosikal dia, tapi saya sakit belakang, sakit pinggang. Kau kata, jalanlah kau satu orang. Terima kasih banyak-banyak menerima kedatangan saya. Walaupun saya jauh dan puaskan, saya tak dapat lama. Saya terpaksa kembali semula ke Kota Kinabalu. Malam ini ada mesyuarat. Makan sirih berpinang tidak? Pinangnya ada di bawah tangga. Makan tadi di luar, ada yang kenyang, ada yang tidak. Ya? Cukuplah sebagai tanda budi bahasa. Itu saja Dato' Remy, sahabat saya. Kita doakan supaya Dato' Remy dan juga JJ, selamat kita menjaringkan kemenangan kita pada malam 26 hari bulan itu, insya Allah. Ya? Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.